saya Nur Izin Chandra Betina nombor pelajar 2025193. Hari ini saya akan membentangkan tentang apa itu FOMO. Pada era digital sebab pantas ini, budaya FOMO, iaitu dipanggil sebagai fear of missing out. Ia semakin menular dalam kalangan remaja. Dan sentiasa mengikuti kelas masa tapi mendapatkan perhatian di media sosial dan ini menimbulkan perasaan tidak mahu ketinggalan daripada kepada datang sebaya maupun orang sekeliling. Sebabkan ramai remaja yang mempunyai tekanan emosi dan Hilang fokus terhadap nilai benar kehidupan. Ini menjadi cabaran besar dalam usaha membentuk generasi rebani pada masa ini. Itu generasi yang berbegat tekur pada ajaran agama, berahlak mulia dan memiliki jati diri yang kuat. Itu isu ini perlu didangani dengan bijaksanaan remaja dapat berkembang sebagai insan seimbang maupun dari aspek rohani, emosi dan sosial. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang definisi. Sebenarnya dalam membentuk generasi bani, merujuk kepada segala halangan dan tekanan pengaruh negatif yang menyukarkan usaha melahirkan individu dan kelompok remaja yang berpegang teguh pada ajaran Allah. Serta berahlak mulia, berdisiplin, disiplin serta mempunyai, mempunyai dati diri Islam yang kuat. Ini datang daripada faktor persekitaran, teknologi, rakan sebaya dan perubahan sosial. Dalam remaja, diri remaja juga yang boleh menghalang proses pembentukan-pembentukan generasi berilmu, beriman dan beramal. Sekian terima kasih. Antara faktor budaya FOMO kepada remaja masa kini dan cabaran membentuk generasi Rabani ialah yang pertama ialah pengaruh media sosial. Media sosial memainkan peranan besar dalam membentuk budaya FOMO dalam kalangan remaja. Paparan kehidupan orang lain menyebabkan remaja sering membandingkan diri mereka. Seperti like dan views pula dijadikan ukuran harga diri sehingga menjejaskan keyakinan dan kesihatan mental. Yang kedua ialah normalisasi hedonisme dan materialisme. Selain itu media sosial juga menormalisasikan gaya hidup hedonisme dan materialisme. Remaja terpengaruh dengan gaya hidup mewah yang dipaparkan pempengaruh. Akibatnya mereka terdorong untuk berbelanja berlebihan semata-mata untuk tidak ketinggalan. Yang ketiga ialah identiti diri yang lemah. Remaja yang tidak mempunyai identiti diri yang kukuh mudah mencari pengesahan daripada luar. Media sosial memperkuatkan budaya perbandingan sehingga menyebabkan krisis jati diri. Oleh itu pengukuhan nilai dan pegangan hidup amat penting. Baiklah, seterusnya, kesan budaya FOMO dan remaja masa kini dalam cabaran membentuk generasi Rabani. Pertama, impak negatif umum FOMO. FOMO menyebabkan remaja sentiasa ingin ikut aktiviti rakan supaya tidak rasa tersisih. Media sosial menjadi sumber utama pengesahan diri seperti like, view and comment. Penggunaan media sosial tanpa kawalan boleh membawa kepada ketagihan. Akibatnya, remaja menjadi malas belajar dan suka membeli tumpuan. FOMO boleh jadi neutral dan positif, tetapi salah guna membawa kesan buruk. Kedua, memburukkan hubungan sosial fizikal. Remaja kurang berinteraksi secara bersemuka dengan keluarga dan rakan. Walaupun bersama keluarga, perhatian lebih kepada telefon dan gadget yang lain. Selain itu, wujud jurang komunikasi dan rasa tak asing dalam institusi keluarga. Masa berkualiti bersama keluarga berkurang, menyukakan pembentukan ahlak dan karakter rabani. Remaja lebih terpengaruh dengan hiburan digital berbanding nasihat ibu dan ayah mereka. Ketiga ialah menjejaskan kesihatan mental. Formal mencetuskan kebimbangan kerana takut ketinggalan trend. Ianya membuatkan hilang ketenangan jiwa dan fokus dalam kehidupan seharian. Remaja masa kini sentiasa membandingkan diri mereka dengan orang lain di media sosial. Oleh itu, ianya menyumbang kepada stres, kemurungan dan keletihan emosi. Mereka juga akan mengalami masalah tidur dan rasa tidak puas hati terhadap diri mereka sendiri. Akhir sekali, yang keempat ialah mendorong sikap boros dan pembaziran. Remaja kini berbelanja berlebihan untuk mengikuti trend semasa. Contohnya dengan berbelanja telefon mahal pakaian berjenama, untuk gaya hidup yang mewah. Pembelajaran tidak seiring dengan kemampuan kewangan keluarga mereka. Maka muncullah mentaliti yang mengatakan biar apa-apa asal bergaya. Nilai moral dan agama diketepikan demi populariti. Akhirnya membawa kepada pembaziran dan kehilangan identiti Islam. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Suraya Batu Syamsul Anwar. Hari ini saya akan membentangkan tentang 5.0 kaedah penyelesaian FOMO dalam kalangan remaja dan 6.0 iaitu kesimpulan. Bagi tajuk 5.0 iaitu kaedah penyelesaian FOMO dalam kalangan remaja ialah menunjukkan bagaimana cara untuk membentras remaja daripada tergolong dalam golongan FOMO. Kaedah pertama ialah menghadkan penggunaan media sosial. Kita boleh mengurangkan masa skrin untuk mengelakkan perbandingan antara diri kita dan orang lain. Dengan cara ini, ia akan membantu kawal tekanan emosi dan meningkatkan kesejahteraan pada diri kita. Kesannya kita akan lebih fokus pada aktiviti dunia sebenar Seterusnya ialah bagi mengelakkan budaya FOMO kita perlulah memperkukuhkan keyakinan diri dan jati diri Apabila rasa FOMO itu tinggi di dalam diri kita keyakinan diri kita akan menjadi rendah Kita perlulah membina jati diri melalui penerimaan diri dan aktiviti yang membina bakat kita sendiri. Jadi dengan itu remaja akan lebih yakin dan boleh mengurangkan ikut tekanan sosial. Seterusnya, bagi kaedah yang ketiga ialah hubungan sosial yang seimbang dan berkualiti. Bagi kaedah hubungan sosial yang seimbang dan berkualiti, interaksi secara bersemuka Sangatlah penting kerana ia dapat memberi sokongan emosi yang lebih baik berbanding komunikasi atas talian. Apabila hubungan dibina secara sihat, individu akan rasa lebih dihargai dan kurang cenderung untuk membandingkan diri dengan orang lain. Hubungan sosial yang berkualiti juga dapat mengurangkan tekanan serta membantu mengawal perasaan FOMO dalam kehidupan seharian. Kaedah yang terakhir ialah mendidik literasi media sosial. Bagi kaedah mendidik literasi media sosial, remaja perlu didedahkan dengan kemahiran menilai maklumat yang dipaparkan di media sosial. Hal ini penting kerana tidak semua kandungan mencerminkan realiti sebenar. Dengan literasi media yang baik, remaja dapat mengelakkan pembandingan berlebihan mengurangkan pengaruh kandungan negatif dan menggunakan media sosial secara lebih bijak serta seimbang. Kesimpulan yang dapat dibuat daripada tajuk ini ialah budaya FOMO memberi kesan negatif terhadap emosi, fokus hidup dan kesejahteraan remaja. Terutamanya akibat tekanan media sosial. Oleh itu, peranan keluarga, peranan sekolah dan masyarakat amatlah penting dalam membimbing remaja untuk menggunakan teknologi secara beretika. Dengan pengukuhan nilai kerohanian dan kawalan diri, remaja mampu menghadapi cabaran dunia moden serta membina jati diri yang seimbang. Sekian, terima kasih. Okey, baiklah. Saya akan menerangkan cadangan menangani budaya FOMO. Cadangan bagi menangani budaya FOMO ialah budaya FOMO dalam kalangan remaja perlu ditangani secara menyeluruh bukan hanya menyalahkan teknologi. Oleh itu, pengukuhan pendidikan agama dan ahlak amat penting supaya remaja mempunyai benteng iman dan jati diri yang kukuh. Remaja perlu didedahkan kepada literasi digital beretika iaitu cara menggunakan media sosial secara bijak, bertanggungjawab dan beradab. Peranan ibu bapa amat penting sebagai contoh teladan dan pembimbing di rumah. Pihak sekolah pula berfungsi sebagai pendidik dan pembentuk sahsiah melalui bimbingan berterusan. Remaja juga digalakkan mengisi masa lapang dengan aktiviti berfaedah seperti sukan, suka relawan dan program kerohanian. Selain itu, remaja perlu dibimbing untuk menetapkan matlamat hidup berlandaskan Islam, bukan semata-mata populariti atau trend. Dengan pendekatan ini, kita dapat melahirkan generasi Rabani yang beriman, berahlak mulia dan seimbang dalam menghadapi cabaran dunia digital.